Selamat datang ke Nasir's Kitchen bersama Enak. Dalam episod kali ini, saya akan kongsikan resipi spaghetti seafood atau makanan laut yang mudah dengan menggunakan Enak betul. Tanpa berlengah lagi, jom kita ke dapur. Untuk dua hidangan, kita perlukan 200 gram spaghetti. Pernah guna sendok pasta seperti ini? Kenapa ada lubang di tengah? Lubang ini digunakan untuk menyukat spaghetti untuk satu hidangan. Kita juga perlukan satu tin 400 gram tomato dalam tin. Tomato dalam tin lebih berperisa kerana buah dipetik apabila sudah masak. Tomato segar biasanya dipetik sebelum masak dan masih hijau. Buah akan masak dalam perjalanan ke kedai. Hancurkan buah tomato seperti ini dengan sudu. Jika tiada buah tomato dalam tin, boleh gantikan dengan 600 gram tomato segar. Untuk resipi ini, saya gunakan 100 gram udang, dikopek dan dibuang kepala, 100 gram sotong, dipotong kecil, dan 50 gram daging kupang. Tapi pilihan jenis makanan laut terpulang kepada anda. 1 sudu kecil lada kering emping atau chili flakes, 1 sudu kecil lada hitam, 5 ulas bawang putih, 1 biji bawang Holland, 6 hingga 7 helai daun selasih dan sedikit daun parsley. Bawang putih, bawang Holland dan parsley perlu dicincang seperti ini. Dalam resipi ini, saya akan gunakan produk terbaru daripada Enak Sauces, Enak Betul. Penambah perisa semua dalam satu. Sedikit sahaja akan melazatkan pelbagai masakan anda. Sesuai untuk pelbagai masakan seperti ditumis, kukus, gorengan, gulai dan juga perapan. Dapatkan di Shopee dan Lazada. Link ada dalam description dan ruangan komen. Kita mulakan dengan mendidih 5 liter air. Tambah 1 sudu kecil garam dan 1 sudu kecil Enak Betul. Biasanya kita perlukan 5 sudu kecil garam, tetapi dengan Enak Betul, penggunaan garam dapat dikurangkan. Masukkan spaghetti. Air yang banyak digunakan untuk memastikan spaghetti tidak melekat. Kesilapan yang sering dilakukan ialah tidak menggunakan cukup air untuk masak spaghetti. Spaghetti akan masak dalam masa 8 hingga 10 minit bergantung kepada jenama yang digunakan. Apabila sudah masak, keluarkan dan ketepikan dahulu. Jika masih belum subscribe ke channel, sila subscribe dan tekan butang loceng notification. Follow dan like video ini di Facebook dan juga Instagram. Sokongan anda amat dihargai. Panaskan sedikit minyak. Saya gunakan minyak zaitun extra virgin, tetapi boleh guna apa-apa minyak yang anda ada. Tumiskan bawang Holland. Ada yang berpendapat minyak extra virgin tidak boleh digunakan untuk memasak. Tetapi kajian terkini menunjukkan ini tidak benar. Gunakan api yang sederhana kecil kerana kita tidak mahu bawang hangus. Bila bawang sudah layu dan berubah warna seperti ini, masukkan bawang putih. Kumpulkan bahan tumisan di tepi kuali kerana ianya mudah hangus jika dibiarkan di situ kerana tiada minyak. Bila bahan tumisan mula kelihatan garing di tepi, masukkan udang. Diikuti sotong, dan isi kupang. Anda boleh gunakan apa-apa kombinasi makanan laut yang anda suka.
Sekarang kita masukkan tomato yang telah dihancurkan tadi. Pastikan tidak ada yang tertinggal. Kemudian, tambah 1 cawan atau 250 ml air. Kacau, jangan tak kacau. Kuatkan api dan tambah 3 sudu kecil enak betul. Dan gaulkan rata. Renihkan untuk 10 hingga 15 minit. Masukkan 1 sudu kecil lada hitam, dua sudu kecil garam, sos akan semakin pekat. Masukkan sebahagian daripada parsley, daun selasih dan 2 sudu kecil gula untuk mengimbangkan rasa masam dari buah tomato. Renihkan untuk 1 hingga 2 minit lagi. Kemudian, tambah spaghetti yang telah direbus tadi. Gaulkan spaghetti supaya sebati dengan sos. Hidangkan dengan segera dan hiaskan dengan baki daun parsley dan daun selasih. Selamat mencuba!